Kita juga memberitahu oleh kerana ada kes di College High System berlaku juga, ada UiTM student yang balik ke Sabah dan ada juga kejadian di tempat UPSI di Semenanjung. Maka bagi pelajar-pelajar IPTA, IPTS tempatan yang telah balik ke rumah masing-masing tapi belum disaring, mereka dikenaki untuk melapor diri ke pejabat residen bahagian kerana mereka dikenaki untuk menjalani saringan. Ini satu langkah supaya kita menentukan bahawa pelajar-pelajar kita yang balik dari IPTA-IPTS tempatan, kita nak status dia kerana ada satu kejadian iaitu ada positif kes satu student from College High System di Kuching balik ke Tanjung Manis. And we must make sure, so this part of our contact tracing. Jadi kita menentukan bahawa keadaan mereka kena, ramai mereka dah balik ke kampung jauh dari pendalaman and all the resident telah diarah untuk mengatur satu program untuk menentukan mereka ini disaring so that we know their situation.